Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. Malam ni Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis. So hari ni kita tengok adakah Bitcoin akan berjaya break support kita. Hari ni hari Sabtu, so ada lagi satu esok Ahad. So macam tahu satu Ahad macam minggu lepas, satu Ahad banyak berlaku pergerakan cantik. Adakah Sabtu Ahad ni pun berlaku pergerakan cantik? Untuk hari ni Sabtu kita melakukan pergerakan industri sampai ke 42 tapi tak break lagi. Tu nanti kita nak chat apakah yang dah berlaku. Okay, let's go kita ke coin market cap dulu untuk review market secara keseluruhan. So guys, ini adalah coin market cap. So macam biasa kita akan review apa yang berlaku di coin market. Sebab apa? Di coin market ni adalah ada data. So data yang tu banyak membantu kita untuk menganalisis market secara keseluruhan tanpa menengok chart. So let's go kita pergi ke ini coin market cap. Yang pertama macam biasa kita tengok market cap berada di 1.62. So macam jual seperti lah hampir di 165 tu hampir sampai. And then lepas 165 tu yang paling tinggi target kita ada price target lah untuk double bottom adalah di 1.8. So bila 1.8 kita seperti harga semua coin akan melakukan peningkatan lah. So now untuk hari ni saja untuk nampak dalam 12 jam. Sebab apa? Ada lagi 12 jam tempat sampai pukul 8 pagi esok. So untuk hari ni dalam 12 jam kita kenaikan sebanyak 6.14%. Sebab tu kita tengok harga melakukan peningkatan yang banyak lah dalam coin. Terutamanya kita tengok Bitcoin dan altcoin ada juga berlaku peningkatan. So untuk volume ni, volume tak banyak berlaku peningkatan daripada 100 turun pada 70 lebih. 70 bilion lebih. Nah untuk hari ni 85 bilion. So peningkatan sebanyak 8.42%. Untuk BTC dominan terus meningkat. Sebelum ni kita drop pada 47. So dominan meningkat 48. Dan market meningkat. So sebab tu kita tengok harga BTC naik dengan lebih cepat lah berbanding dengan altcoin. Sebab apa? Market meningkat, dominan juga meningkat. So untuk dominan meningkat hampir 1%, half persen lah, 0.54%. Kemudian tengok harga coin semasa. Untuk Bitcoin sekarang malam ni 41.5. So paling tinggi tu tengok hari adalah dalam 42 lebih sikit. So tapi masih belum lagi break. Sebab sebelum ni cakap 42 kan. So 42 tu bukanlah sharp 42 tu ada lagi plus belakang tu. So kat chart tu sudah draw. Nanti kita tengok chart kat manakah breakout yang sebenar dia. So untuk 24 hours untuk hari ni masih belum complete 12 jam. So ada 12 jam lagi. So 7.19. So untuk monthly, untuk weekly dan monthly very good 20%. Untuk yearly naik balik lah 41%. Untuk Ethereum melakukan 2.4. So nak tengok kat paling tinggi kat mana tadi. Hampir mungkin 2.5 untuk hari ni. Dan kita tengok peningkatan 4.7%. And then untuk Binance 330 efek pun, walaupun kita ada kat Malaysia kita ada isu sikit, tapi Binance terus melakukan peningkatan 330. Ini disebabkan total market meningkat. So bila cakap total market meningkat, BTC meningkat, harga semua akan terus melakukan peningkatan. So untuk Binance 6.8%, hampir 7% untuk hari ni meningkat. So dia dengan Bitcoin melakukan peningkatan lah. Bitcoin 7%, Binance pun hampir 7%. Omah kurang 0.2 0.02 lagi nak cukup 7%. Untuk Cardano kembali kepada $1.30. So peningkatan 3.71%. Untuk Cardano ni lebih tinggi, lebih kepada 1.25%. Kita akan nampak penaikan yang lebih drastik lah berbanding sekarang. Kita ada resistance di 1.5 dan 1.3 ni belum dapat berjaya lah Cardano untuk break. Untuk XRP terus melakukan peningkatan 0.75. So ada 10 sen dolar untuk berada di ruangan bullish ataupun ruangan lebih selesa untuk XRP. Macam cakap, sekiranya XRP berada di 0.85, expected berlaku peningkatan yang lebih drastik lah untuk XRP. Untuk Dogecoin 20 sen. So pagi tadi dalam bawah 20 sen. So now kembali 20 sen. Tu very good. Untuk Polkadot 16 daripada 15 ke 16. Dan kita tengok Chainlink pun melaku peningkatan banyak, 13 hampir 14. Lain Solana 34. So untuk member kita daripada Indonesia, dia dibeli di 36, semalam 2032. So lagi $2. So cakap hold saja position. Sebab apa sekarang adalah downtrend, kita dalam correction, masih belum masih dalam masih ada permulaan untuk melakukan buran. So jangan risau, anda hold saja, expected untuk hujung tahun anda akan dapat profit more lah. Orang kata expected maybe kita akan dapat all time high balik. Tu Matic sama sebelum ni $2 jatuh 1.1 bawah $1 di 80 sen dolar tu beli.
Yang paling lower itu jatuh dalam $70, now kembali balik ke $1. So peningkatan 4%, weekly 14%. So untuk sini tengok hanya monthly je belum recovery untuk mati. Sebab tu mati sikit dolar. Untuk lain tengok semua hijau. Takat ni tengok semua daily, weekly, monthly semua recovery. And then yearly pun semua recovery, cuma mati belum. Dia ni untuk monthly lah belum. So untuk lain untuk lain orang kata semua melakukan peningkatan tu. Green day untuk hari ni macam juga sebab total market almost 1.62. So bayangkan bila total market naik di 1.8, kita expect boleh Bitcoin betul membi dah hampir ke 50k lah. Guys, let's go kita review market, review di trading view. Kita tengok pergerakan market, expected apakah akan berlaku lagi di dalam market. So total market now berada, kalau ikutkan sini, berada di 1.6 trilion. So macam cakap, bila kita break 1.45, the expected price itu akan bermain antara 1.45 dan 1.6. So price dah pun sampai, almost sikit lagi sampai. Dan the expected maybe kat sini kita akan sikit ada bounce. Mungkin bounce tak banyak sebab apa, kita ada consolidation kat sini, pembeli. So pembeli sampai kat ni bounce sikit, dan expected tu kita akan dapat 1.8. Sebab apa, kita ada double bottom punya target di kawasan 1.8. So expected boleh je berlaku sebab apa, momentum yang kuat. So macam cakap, untuk stock RSI juga, stock RSI kita tak nak break bawah 50. So selagi RSI berada di atas antara 70 dan 50, pergerakan up macam ni. So orang kata sideways, orang kata RSI sideways antara 70 dan 50, whatever dia buat lagi macam ni. So apa kita akan nampak di price ni, kita akan nampak kata pergerakan yang menaik lah, pergerakan yang semakin menaik tu. Probably kita akan dapat 1.8 tu. So untuk sekarang ni memang betul price dalam keadaan bull run. So untuk yang ni dia terutama untuk kripto pun dah break trendline kita ni. So expected memang akan melakukan kenaikan lah, at least sampai balik untuk test kita punya resistance, kemudian all-time high kita 2.4 trilion dolar. So total market dah pun green light untuk melakukan bull run. So lepas kita pergi tengok di dominant. So dominant BTC apa berlaku. So macam juga dominant BTC masih lagi orang kata dalam kita pergi forward nampak lebih jelas. So orang kata, dan untuk untuk dominan masih lagi mengikut dua pattern. Yang pertama pattern bullish. Untuk expected bullish ini, kita expected price untuk market dominant akan berada di 52%. So macam cakap, bila dominant BTC berada di 50% ke atas, kita akan nampak kenaikan BTC yang drastik. Tapi kena ingat, total market cap perlu juga meningkat. So another pattern ialah pattern ini, rising wedge. So masih follow juga rising wedge ni adalah pattern dominan akan jatuh almost hampir ke bawah 40% balik. So dalam 41%. So sekiranya macam cakap, sekiranya total market meningkat, dominan meningkat, harga BTC akan meningkat dengan drastik. Tetapi apa yang berlaku sekiranya market cap meningkat, dominan ini menurun, so kita tengok BTC akan melakukan peningkatan juga, cuma peningkatan yang kata slow lah, ataupun sideways atau kenaikan sideways yang sedikit-sedikit saja. Tapi apa yang berlaku di altcoin akan melakukan peningkatan yang drastik. Kalau kat sini altcoin akan melakukan peningkatan juga, cuma peningkatan yang sideways yang tetap banyak. So macam kita tengok sekarang ni, condition adalah market cap meningkat, dominan meningkat, BTC meningkat dengan drastik. Tapi altcoin meningkat juga, tapi altcoin meningkat dengan kurang. So apa yang beza kat sini hanyalah dominan BTC jatuh, BTC naik dengan slow, altcoin akan naik dengan cepatlah, agresif. So apapun berlaku dominan, tak ada masalah pun, naik atau turun, harga stay meningkat. Cuma kita perlu make sure total market harga terus melakukan peningkatan. So untuk total market, macam cakap, kita dah ada pun confirmation break pattern. Kemudian kita dah pun ada target di 1.8. So now 1.6, kita on the way ke 1.8. So expected harga coin akan meningkat lah dengan drastik. So yang drastik untuk BTC atau tidak, itu bergantung kepada dominan. So untuk dominan ni, masih lagi tu cakap, sebab apa kita masih lagi follow ini. So untuk technical, selagi price itu tak masuk balik dalam ni, ataupun tak sentuh trendline ni, selagi luar kita boleh follow bullish trendline, bullish punya pattern. Tapi sekiranya pattern ini price ni break wedge ke atas, tu kita expect kita tak akan monitor dah wedge tu, kita akan monitor untuk lebih pada untuk 1.52%.
So itu kita akan confirmation lah bahawa total market meningkat, kemudian dominan meningkat. Kita tengok BTC akan melakukan peningkatan drastik, kemudian altcoin meningkat juga, cuma kurang lah peningkatan tu. Untuk RSI sama juga, RSI kat sini kita tengok selagi price itu orang kata tak main bawah 50 untuk dominan, kita akan tengok lah bahawa dominan tu akan terus akan mendominasi 50%, mendominasi dalam Bitcoin dalam keadaan dominan akan melakukan peningkatan. So jika dominan bermain bawah ni, kita akan tengok dominan akan berkurang. So BTC akan melakukan sedikit melakukan peningkatan, cuma dalam momentum yang seluruh berbanding sekiranya berada di atas ni. Orang kata dominan menaik dan total market meningkat, dominan meningkat, so BTC juga akan meningkat dengan drastik. So itu je formula, senang je formula tu. Orang anda ingat formula tu, and then bila anda dapat baca tu, bila baca chart ni so anda akan dapat dengan drastik lah. So untuk yang ni orang kata sekali secara detail. Kalau nak orang kata secara mudah, kita baca kat sini lah. Untuk baca ni kita dapatlah gambaran market apa yang akan berlaku. So untuk confirm apa yang akan berlaku sini, kita boleh tengok di chart setiap tahun ni. Kita tengok total market dan kita tengok dekat dominan. So now kita tengok kat BTC, apakah yang BTC akan melakukan. Right, di BTC apa yang tengok ni adalah kita pergi ke daily dulu. So untuk daily, apa yang tu tengok sini adalah kita masih lagi berada di kawasan mencekam antara 42 dan 30. So price masih lagi boleh bermain bound kawasan ni. So untuk confirmation Bitcoin betul-betul melakukan buran macam di total market, kita perlu break ini, dan yang penting break trend line hijau ni. So apa hijau ni ialah trend line buran. So kita higher high, higher low. So kita gabungkan tu ada satu trend line. So sekiranya price tu break ini, kita akan ada conversion untuk melakukan atas. So apa yang Zul akan buat, Zul akan bila ada confirmation price itu break sini, kita perlu tunggu daily, at least daily. Kalau daily close je atas ni, betul-betul atas ni, kita akan terus buat melakukan buy tu lah. Kita akan tak perlu tunggu retracement, terus saja buy, tak masalah. Mungkin ada retracement sikit je, tapi untuk long term memang akan melakukan kenaikan. So masing-masing tunggulah buy tu, sediakan buy. Tengok untuk daily setiap hari pukul 8 pagi bangun subuh-subuh tu. So tunggu pukul 8 tu, pukul 8 kena tengok kalau confirmation close ni, teruslah boleh terus melakukan buy untuk BTC. Kemudian kita akan seperti mungkin ada sedikit sideways dan kemudian kita akan melakukan kenaikan. Tapi masih ingat, orang kata boleh juga price itu jatuh bawah dulu sikit, tapi expected tu apa yang akan berlaku. Kalau kita tengok dekat total market, kalau tengok apa yang total market yang ini, kalau kita tengok total market apa yang dah berlaku, sebaik saja total market break. Tengok daily break saja, daily naik atas, tapi close, tapi next tu akan jatuh sikit je, dan terus melakukan kenaikan. So ini yang Abang Zul expectkan akan berlaku di BTC sekiranya BTC dapat berjaya break kat sini. And then at least kita pun dah ada candle merah je. So candle merah ni bagus sebenarnya. Sebab apa? Bila candle merah, so besok hijau. Kalau hijau, kata sekiranya candle tu hijau besok, kemudian close atas ni, kata potential baiklah untuk dia melakukan kenaikan. Kemudian sikit bounce tu kat mana? Kita sebab apa? Kita tak perlu ambil Fibonacci tu daripada bawah ni dah. Kita hanya perlu ambil Fibonacci daripada rate ni, low. Kita kiranya inilah lower low, lower high dia. Expected mendapat ke mana, dan kita akan dapat kita punya buy support tu kat sini. So betul cakap, whatever price dah, kiranya price tu break saja. Break ini tu masuk je, tak malah. Kalau price tu naik pun, kalau naik pun expected akan jatuh kawasan ni balik je, kawasan buy kita, and boleh kita naik lagi. So macam cakap, beli sini, dia naik, jatuh lagi, kita akan tambah lagi buy kat sini untuk expected price tu at least sampai ke 50-52 macam tu cakap. Total market di 1.8, kita akan nampak lah Bitcoin pun akan nampak di dalam kawasan 50-52. Masa itu kita tengok price dah pun test balik kita punya kawasan resistance. So kawasan resistance ni mungkin akan berlaku rejection balik, boleh je berlaku. So expected tak ada rejection banyak, boleh rejection dalam kawasan ni je sebelum melakukan breakout resistance, dan expected untuk all time high. Kemudian break all time high, kita akan expected untuk sampailah di target kita dalam 75k, 86k, 120k, 160k, kemudian yang tinggi 181. So bila sampai di kawasan 3.6-42% ini, antara 160 ataupun 180, kita akan expected pula price itu akan melakukan another correction untuk ke bawah, at least untuk jatuh balik dalam 60 ke 50%. So ke atas ni kita akan ambil keluar profit lah. Kita akan profit, kita akan simpan di dalam
kata USDT ataupun stablecoin, bila berlaku bawah diskaun yang banyak, kita akan buy balik untuk another cycle. So itu yang kita tunggu. So cycle ni adalah cycle untuk kita kumpul aset. So apa yang berlaku dalam market kita beli. So macam cakap, Zul excited beli sebab Zul pun dah tambah sikit dana. Cuma tak tahu, mungkin Binance Edisu ni Zul tak dapat nak buy USDT pakai Zul punya ni, Zul punya card ada tak pasti sama ada Zul punya line. Sebab line pun memang slow. Walaupun Zul pakai yang ni untuk upload okey, tapi kadang-kadang Zul nak pakai line tu memang ganggu lah, sebab Zul ni ada kawasan berbukit and then hujan pula, so memang line tu agak kacau lah. So hopefully Zul akan dapat ni lah deposit. So kalau yang susah kali, maybe Zul akan Zul akan deposit di Luno je and then buy BTC di Luno je. Sebab apa, kita pun sekarang ni kita pun ada isu kat Binance tu, probably Zul buy di Binance pun di Binance tak masuk, dan nanti pun nak kena withdraw balik daripada Binance. So apa Zul akan buat, Zul akan buy di Luno lah sementara waktu, sebab Luno kita boleh buy card je. So buy Luno, disimpan lah untuk BTC. Sebab apa, Zul more expected untuk beli BTC. Zul akan sekarang modal tu 100% adalah tu tempu kepada Bitcoin sahaja. So guys, itu saja untuk malam ni. Please like, please subscribe. So jangan lupa pukul 10 malam ni kita ada live di Facebook. So kita akan bincang apa yang akan berlaku di Bitcoin. Sebenarnya untuk hari ni, satu petang hari ni, memang Zul, manager tu ni kalau boleh tengok memang semua sikit dengan kata macam-macam lah, pin, kad nombor bank, kad bank semua. Sebab apa, hari ni sudah buat sesuatu lah. Sudah ambil sedikit achieve untuk apa yang berlaku di Binance ni. Sudah buat sikit namanya. Sudah transfer sikit. Dah almost 50%. Almost 50% tu punya crypto di Binance ke exchange yang lain. So nak tahu exchange apa, tunggu nanti pukul 10 tu buat live di Facebook. Link di description di bawah. So guys, jumpa nanti. Like and subscribe. Jumpa di Facebook pukul 10 nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.